Di Kementerian Kewangan, dulu kita timbalan menteri. Yeah. Sekarang, timbalan menteri daripada UMNO dah ditendang keluar daripada Kementerian Kewangan. Dimasukkan timbalan menteri kewangan ni daripada DAP. So, UMNO out daripada Kementerian Kewangan, DAP masuk. So, daripada segi nombor, betul kita tambah satu menteri, tapi daripada segi peripentingnya tugas-tugas dalam kabinet tu, saya nampak macam ada something yang tak kena. Terutama bila timbalan menteri kewangan ni, tugas-tugas dia adalah termasuk tentang percukaian. Dia jaga lembaga hasil dengan kastam. Sekarang ni kita letak anak Lim Kee Siang, adik Lim Guan Eng, orang yang dulu menentang apa cukai GST ni. Saya dah cakap dulu, ni lama saya cakap, saya kata pada pandangan saya, kenapa mereka menentang GST? Sebab kroni-kroni dia tak nak bayar cukai. Syarikat-syarikat besar ke apa ni tak nak bayar cukai, sebab GST ni awak tak boleh lagi boleh cukai. So sekarang diletakkan satu timbalan menteri daripada DAP, apakah efek kepada percukaian kita ni? Adakah dia akan cukai rakyat biasa lebih dan kroni-kroni dia, korporat-korporat besar-besar ni ataupun yang ini ni lepas cukai, dan dia mungkin pergi siasat lembaga hasil ke apa benda orang-orang yang biasa-biasa ini, tapi kawan-kawan itu macam dia terlepas daripada bayar cukai dan sebagainya. Kita kena tengok benda ini.